caution. K right. Tightens back. 100. Flaps left. Easy left. 100. Flaps left. 200. Jump and jump. Flat right. Fast left. Over crest. 150. Crest. Easy left. 150. Easy right. 150. Easy left. 150. Left. Into. Jump. 100. Easy left. Fast left. Tightens. Fast right. Over crest. Fast right. Don't cut. 300. Flat right. Tightens. 100. Flat right. Don't cut. Into. 50. Medium left. Tightens. Back. 400. Caution. Into. Chicane. Left right. Left. 400. Fast right, tightens, and opens. 100. Flat left. 100. Medium left. 200. Flat right. 100. Crest. Flat left. Long. Tightens. 200. Crest. Easy right. Over crest. Flat left. Fast right. Tightens. Back. Flat left. Caution. Into. Fast left. Tightens. Back. Easy right. Go full. Right. Easy left. Easy right. 500. Easy right. Fast left. 100. Jump. Caution. Jump. 100. Chicane. Left right. Left. 50. Medium right. 200. Flat left, bridge, go full. Easy left. Flat right, tightens and opens. Medium left, tightens, back. 200. Caution, over crest. Medium right, fast left, long, opens. 200. Right, easy left, easy right, tightens, caution, into, medium right, tightens, back, K left, fast right, K left, go full, jump, 200. Easy left, easy right, easy left, go full, fast right, easy left, caution, fast right, easy left, go full, flat left, easy right, very long, easy left, fast right, easy right, easy left, easy left, easy right, easy left, fast right, tightens, back, K left, tightens, back, medium right, long, tightens, medium left, long, go full, 400. Left, tightens, back. Fast right.
long, tightens. K right. 300. Caution, easy left, tightens, bad. 500. Keep left, into, jump. 200. Medium right, tightens, bad. Bridge, K right, go full. 400. Go full. Flat right into easy left. Very long. Fast right. K left. Fast right. Medium right. Go full. Finish.